Hai, rupanya saya kantikan ya video ini sak sedia. Tadi ni video bayar nak simak ni kiam kango unboxing video. Emang jebo seorang kopi ating esem ya kita anga unboxing karu ni, dia mungkin nak simak ni kamu. Dia mungkin dah bayar anga beta. Bos tu de jadi khabar de dah lah, di ba. Bos tu de dah tu cem cinga ya cinga bayar, di ba. Cem dah le fikir kena tak kaya. Bani kau beta anga Flipkart ni kau beta, dia mungkin. Aku tak lancar unboxing kalian mo Flipkart Plus ya. Explore Flipkart Plus. Ada tentang dia Flipkart member bung aha. Ini kan ada berapa berapa ni. Di mana mana Flipkart naik India kesat ni mana sih kalian mana sih mana. Priority customer support ya gemukan. Dua orang ada Flipkart member orang ni mana. Di mana tahu deh. Kalau macam kuli nama. Ia ramai cem apa agak nak kerja. Nah, simang ni apa? Aku kuliah ni ko. Hai, jadu, cing jadu kuliah na. Nah, simang jemang, ni channel lo getal orang ide banyak cium. Simang subscribe kau macam ni kat pak bo. Aro ya video ku ni rong encim mau bang ni channel ni ko. Simang subscribe aku jangan encim ni kat pak bo. Aro kan cium tak aku setiap ni gual tanah dia mana. Watchin na masih suka nang ni video upload kau ni ko na. Salan cium cium nak mungkin. Salan cium macam betul ni bawa. Aku video upload kau juga dah nak suka mana ini. Nih mana upload kau dan bo. Macam apa kat bo? Setiap itu nampak, cuma akan setiap mo mandi deh, cuma kayak bo. Jadi, ngarat tengok sekian. Mai bos cerita, sing yang sekarang ada. Ini cikal tu kan, cikal serat tanam kan. Cik dia mati kan, ni mana cik pakar kan. Kalau tu ayah sih pakai, ni aku rasa tu. Jadi kalau ada prefet, kamat singa, ini zaman masa sokar tu kita. Tam rakani pun uce je, bos tu je. Tam nama ni. Tam rangko angan asyik ni mesok macam tu. Ini dia mesok cakap macam ni. Ini mesok cakap ni tam rang. Ia mesok cakap ni mama tu. Ini kerja yang bisa katakan ini. Ya. Dia nak tetai nok. Ya na. Hai. Mai dia orang nak kerja. Nasib video ku ni kau like hati nukul nabi. Mama sabar. Ya na. Dia ramai na. Ya mengmangan aja. Iku tuh nanti ni dia ramai. Kaya ini itu tuh kian ngacan cie. Ini boleh ya. Price, dam kau bayar nasi di sini ya. 126 mu, 126, total bawa 126 senang aja. Ni boleh ya, cun bi biar kau mau box dah, buat cepat tak kaya. Flipkart ni kamera. Di mui ya, saya musim betul dia, kata cem mohon degi, kau piket kau nanti nunggu aja cem, bising dah lah kau. Nah, nangis dia orang kamu. Kau ni kau ni sekarang jadi mana? Jadi try mana biar. Bata tu ngan rupis kan, cuma ni juga tenen mana ya rupis tu ngan ya 500 tu ngan ya 499 increase purple texture ya 500 ni kau bata mana 126 masuk pun, nama macam masuk bayar. Nah bazar tu tekan cuma dia bata 1200 tang naga yang 150 nang telah ya bazar tu dia, macam ni. Kita kuli ni jual macam jual, ay tarik ke? Siapa kan? Nih mungkin ya, nak siapa ni kalau anak tuan ni yer. Please rate ni ani apa mungkin ya. Please rate as yes star betul rongsar rong ni utam rong berong bunga tu mah. Star rong bunga tu kan, nih mungkin na nak ni bos tu biad kepan, nak ni pelikut ekhon no. Ada macam si jejak orang dia macam si jengen. Tapi kalau na jenis mungkin bos tu na break mungkin zakhali mungkin na nama ni nak kodin na star rong bunga nak tu. Jadi kalau mandi orang berbreakin, di mana nama kita na star rong bunga na biad, di mana ni khusi sebade. Na zakhali mungkin na Naya aku, sen spia bos juga tak kaling jok. Sis mobile bung nampu tunga nak ni biat kepa. Pemain bung nampu tunga. Nuri bisuni company nampu tak cakap ni kita mungkin. Jare red star nampu ngan ni nampu mandi orang brain scan. Yang dibaya star bang kita orang kali nasi yang fangan check kabo. Bos tu brain nasi mang. Yes star kuban ibu batas star rong mandi orang
badita hazal star badita red ka amu green ugen phangnan bang e star red ka bani de yakobin na simna gana chulna be khabarang ba mana vietnam dina kibang de daria maina ya bise vietnam ni mangwen simang ne jo khuli jokona cha chikopanga poket nam ta ya mana habama mang na khrai ra Masih boleh masih nak ni ada ni. Mai kau dekik tapi yang rumah cem boleh. Lara, yes ro. Kesang agi ta. Ah ya, ya je kau rap kalau naik rang ni, yang rap kalau mana main naik rang. Wet, kau ni pak, ya ni pak nak naik lips. Ni bu dry ya dry, we ya mu, wet. Ya dry. Ya china rap khaim na ya nak ni. Ya di temper glass chok na. Temper glass na sim na ni tengok. Ya ko tek kin dal de. Yan ya. Caution. Keep up reach up children. Pisang ni sok di dun nan chang ma ya ko. Dim na ya ko sa. Der mai ko na ni yang na ko ban ching. When you support small business, you're supporting a dream. Ni bo ya ngo bun plan de kirang na. Stem sim ko red ka china ga ni ngo de. Ni bida please read li lip review mo. Na cha khali naman ka uni star owner puro star. Ni ba nam jang ode onna be na cha khali mena nam jang ni ka ode. Yan ne ya. Shin na mi su batte ya yan. Tempered glass ya. Mani Redmi Note 6 Pro yani ko nga beta. Ni ma chung ni video ni ni telah mo sakanti kon imang khangsi ba ba video na simang yang nama nak kita jemang subscribe ko uja subscribe ka imang bell icon ko step itun bo imang sakanti ni gura kon telah sakanti kon bye bye.